macam mana aku buat wiring daripada satu switch lampu sahaja dan water heater ni boleh hidup. Korang boleh nampak cahaya daripada lampu tu. Okey. Sekarang ni aku nak cerita berdasarkan switch lampu ni dan boleh hidupkan water heater ni. Okey. Hai, Assalamualaikum. Bersama saya lagi channel DIY Asal Boleh dari WMF Dynamic. Pada video kali ni aku nak kongsikan korang cara macam mana kita nak wiring water heater. Okey, wiring water heater sama saja dengan wiring aircon. Sebab wiring heater selalunya korang akan masuk kepada switch 20A, switch yang ada lampu tu. Bermakna bila korang on, switch tu akan ada indikator color merah dekat atas. Okey, itu adalah switch 20A ataupun switch heater orang panggil ya. Kebanyakan orang tanya aku cara macam mana wiring untuk pasang water heater, saiz wire apa yang sesuai untuk pemasangan water heater. Okey. Sebenarnya korang kena kenal dulu saiz wire. Saiz wire ada banyak. Ada 1.0 mm, 1.5, 2.5, 4 mm, 6 mm sampailah besar. 10 mm pun ada, 16 mm pun ada, 25, 35. Okey, selalunya yang besar atas kepada 6 mm adalah untuk power, untuk buat dB, second dB ataupun first dB. Okey, untuk 6 mm sesuai untuk second dB lah. Dulu kalau rumah lama, wiring lama dia pakai 10 mm sahaja. Sekarang ni minimum pun kita pakai 16 ataupun 25 untuk wiring dB. Okey, untuk sekarang ni kalau korang nak buat wiring untuk second dB, korang kena pasang 10 mm wire. Okey, sekarang ni kita pergi kepada untuk wiring water heater. Okey. Okey, sekarang ni aku tunjukkan korang graf. Aku bacakan korang graf. Graf ni adalah untuk bacaan saiz wire dan berapa M sesuai dengan saiz wire tu. Untuk wiring dalam rumah kita standardnya ada 1.5 untuk lampu dan kipas, 2.5 untuk soket, untuk water heater ataupun apa-apa lah. Selalunya untuk aircon dan water heater. Okey, 4 mm. Okey, sekarang ni bolehkah kita pakai wire 1.5, 2.5 untuk water heater kita? Okey. Sekarang ni kita kenal dulu wire dia. Okey, untuk wire paling rendah untuk kita pakai untuk rumah kita adalah 1.5 mm. Untuk 1.5 mm, aku cerita ni berdasarkan kalau korang tanam conduit untuk di dalam dinding sebab dia ada rate dia. Kalau korang pasang wiring tu, tanam di dalam rumah, berapa M dia boleh support untuk wire 1.5, 2.5, 4 mm. Okey, untuk 1.5 dia boleh pergi kalau kita wayar tanam 14.5. Aku tak nak cerita yang lebih tinggi sebab lagi tinggi lagi bahayalah. Sekarang ni untuk 2.5 dia boleh capai 20M Okey, untuk wayar 4mm boleh capai 26M untuk single phase Ini berdasarkan daripada current carry capacity. Korang boleh google sahaja korang boleh tengok saiz wire dan berapa M dia boleh support. Okey, untuk water heater korang kena kenal dulu water heater ni. Untuk water heater ni dia sebenarnya pakai berapa M sesuai untuk dia punya power. Kebanyakannya kalau technician yang buat kerja wiring, dia akan showkan untuk pakai 4mm Untuk pakai 4mm ni selalunya harga dia lebih tinggi lah. Jadi apa yang aku titik berat ni, korang boleh tengok wire 2.5mm, dia dekat sini boleh pergi sampai 20M. Okey, 20M. Korang kenal tak korang punya water heater ni? Water heater ni dia pakai sebenarnya berapa M dia pakai? Apa yang aku dapat apabila aku claim dia punya M ni, semasa water heater ni running, dia adalah 15 atau 16M sahaja Okey, bermakna wire 2.5 boleh pakai sebab dia boleh pergi kepada 20M Untuk wire 1.5 memang sangat tak sesuai untuk pemasangan water heater Okey, jadi kalau korang tarik wiring daripada lampu yang sedia ada di dalam bilik air, jadi korang terus pergi sambung kepada water heater, memang tak digalakkan dan memang tak boleh. Okey, kalau ikutkan standard JKR, memang dia suruh pasang adalah 4mm dan lagi selamat Wire yang tak ada sirim aku tak galakkan korang pakai untuk wire power. Untuk wire pembumian aku tak kisah sangat.
Tapi untuk wire power live dengan neutral, sangat aku galakkan adalah wire yang ada siring. Sebab apa? Sebab wire ada siring, dia punya lembar dia adalah besar, yang saiz dia adalah betul 2.5. Dan untuk wire yang tak ada siring, memang korang tengok perbezaan dia, lembar dia tak besar, saiz 2.5. Jadi korang pergi kepada video aku yang sebelum ni, aku ada cerita pasal wire ada siring dengan tak ada siring. Okay, korang cari-carilah kat bawah-bawah ni, mungkin ada jumpa video aku tentang saiz wire dan penggunaan wire. Okey, dekat sini aku nak ceritakan korang macam mana aku pasang wiring water heater ni dengan menggunakan satu switch sahaja untuk hidupkan water heater. Jadi korang hidupkan lampu dalam bilik air dan korang hidupkan water heater sekali ya. Okey, jom aku tunjukkan korang. Sangat ringkas dan sangat senang untuk korang manfaatkan apa yang aku kongsikan ni. Okay? Macam mana aku buat wiring daripada satu switch lampu sahaja dan water heater ni boleh hidup. Penggunaan wire yang sesuai. Macam mana water heater ni boleh berfungsi dengan menggunakan wiring daripada lampu. Okay, contoh aku buka dia punya switch ni. Tak hidup. Okay, sekarang ni aku tunjukkan korang. Bila aku tekan dia punya switch ni, water heater ni dia boleh hidup dan boleh pakai sekali dengan satu switch sahaja. Jadi korang tak perlu nak tekan dua switch, just satu switch pun dah boleh hidup water heater ni. Okay, korang boleh nampak cahaya daripada lampu tu. Okay, sekarang ni aku nak cerita berdasarkan switch lampu ni dan boleh hidupkan water heater ni. Okay, ini adalah 1 dB. Ini adalah switch. Dan ini adalah wiring untuk water heater. Okay, ini adalah brand Panasonic. Kau tengok kat sini. Okay, MCB untuk water heater korang boleh pakai 20M. Jangan pakai 32. Just pakai 20M pun dah cukup. Korang tengok aku on dulu MCB dia. Okay, ini MCB untuk water heater lah. Okay, bila aku on switch kat sini, okay, water pump ni dia tak jalan kan. Sebab apa? Sebab aku tak tekan on lagi. Bila aku tekan on, okay, pump ni ada bunyi Aku tekan on, korang boleh dengar water pump dah bunyi. Jadi, okay, nampak dia punya merah ni dah menyala Jadi pump ni jalan, water pump ni berfungsi dengan baik Okay, macam mana aku buat wiring dengan satu switch je, water pump ni boleh pakai sekali. Okay, sebenarnya bukan satu wiring aku pakai Sebenarnya pakai dua wiring. Cuma tak ada switch 20M sahaja Just aku connect, aku menggunakan contactor. Okay, contactor ni dah yang memain peranan sebagai switch daripada DB pergi kepada connector, daripada connector pergi kepada water pump. Okay, korang nampak ni, ini adalah wire pergi ke water heater. Wire bumi, untuk wayar bumi terus sahaja masuk kepada DB. Tak pada berhenti kat mana-mana. Kalau korang ada pakai untuk box besi, korang boleh pergi pada box besi tu Ini power dia terus pergi kepada contactor. Contactor akan pergi kepada DB. Okey, untuk lebih lagi selamat, kau pakai 0.03M ESCB untuk water heater. Itu lagi bagus dan lagi selamat. Untuk contactor ni, korang boleh letak dalam shieling rumah Jangan letak luar macam ni. Ataupun korang buat satu box, junction box untuk sorokkan dia punya contactor. Lagi untuk memudahkan servis. Okay, jadi ini adalah wire daripada lampu. Okay, switch lampu. Satu ni pergi kepada contactor untuk hidupkan contactor. Jadi kalau aku tak sambung wayar lampu ni pergi kepada contactor, contactor ni tak akan jalan dan water pump ni tak akan boleh berfungsi. Untuk hidupkan contactor ni dia menggunakan juga wayar neutral. Wayar neutral ni korang boleh looping daripada lampu direct Sekarang ni DB aku dekat, jadi aku ambil dengan DB sahaja. Korang boleh tarik daripada DB juga ataupun korang boleh ambil daripada lampu. Tak ada masalah. Sebab contactor ni tak pakai M yang tinggi untuk menghidupkan contactor ni. Dia sebagai switch sahaja. Okey, daripada DB korang tarik pergi kepada contactor. Contactor ni keluar dan dia pergi kepada water pump. Sekarang ni lampu ni tengah off Okey, ni on, ni off. Korang boleh dengar contactor tu ada masuk Bila contactor tu masuk, bermakna water pump ni ada power dan dia boleh digunakan. Okey. Okey, nampak dia punya cahaya lampu daripada atas ni nyala. Okey. Itu saja perkongsian aku pada video kali ni. Terima kasih. Assalamualaikum.